Okay. Assalamualaikum eh. Hari ni malam ni ada ada function eh. Sambut bulan pos bulan mereka merdeka. Okay. Ni sebahagian daripada untuk berkombo eh. Okay. Siapa nampak video ni tolong share, like, komen eh kat bawah. Saya baru dapat hari ni baru dapat buat konten. Lepas tu apa, mana yang tahu Taman Beringin eh, Taman Beringin. Alhamdulillah cuaca baik. Ini apa? Okey. Alhamdulillah. Walaupun nampak sikit tapi meriah dia. Meriah dia. Puan kampung penduduk-penduduk maksudnya dalam 3 taman lah yang hadir. Alhamdulillah. Mana yang tahu dapat video kalau share, tolong share. Pihak perempuan sebelah perempuan tu lelaki ni mana yang nampak ni tolong share banyak-banyak, tolong share. Ini je diri ni lagu-lagu kebangsaan, lagu Bulan Merdeka. Jadi kita bergambar sikit. Kanan. Ada macam tu tu lah. Mana yang tahu tolong share. Haji ni sebagian. Selamat malam. Salam Malaysia Madani. Jiwa merdeka. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sila ambil tempat duduk masing-masing. Ini ada kosong kat sini. Mari kita duduk sekejap. Tolong duduk kat sini. Okay, siapa nampak video ni tolong share. Habis di sini saja. Assalamualaikum. Masuk dalam room. Yang komboi motor tu masuk dalam.